Petronas, for the GLCC holdings in Everhart, that you got common asset members, GLCC, thank you for hosting us again. Hopefully, it will be bigger and better than our country in the years to come. Dan sekiranya ada salah dan silap, saya senang tadi sekali lagi bagi Pak Faisal Baik yang super berat dari Sukarno dan juga dengan Johor gitu. Ampunkan kami dari hujung rambut, hujung kaki. Sekali lagi, jika anda memandu, ladies and gentlemen, can I have your attention? Minta perhatian tuan-tuan dan puan-puan. Pihak polis telah menjumpa sebuah budak berumur 3 tahun, baju belang hitam dan putih, seluar jeans, memakai jam tangan hijau. Anak ni